Okay, now so let's go to the next one. Kita masuk dalam kinet nanti lagi. Tapi kali ini kita nak tengok the pterophytes. So apa tu pterophytes? Pterophytes adalah planti di mana kita kena ingat balik tadi. Planti, Okay, mula-mula kita bagi dia kepada sama ada dia ada vascular dengan tak ada vascular. So dia ada vascular ni banyak lagi kita tahu. So terlalu banyak. So kita kena bagikan lagi kepada dua first. Okay. So kita bagi daripada segi sama ada dia ada seed ataupun tak ada seed. So kita letaklah seedless. Ada vascular tapi seedless dengan ada vascular tapi tak ada seed. So yang ni banyak lagi. So kita kali ni kita nak bagi yang, yang kat sini. five. Sebelum ni, bryophyte dia tak ada vascular. Now kita go on kepada ada vascular tapi dia tak ada seed. Okay, dia tak ada seed. Itu, so, itu nama dia adalah pterodophyte. So this pterodophyte adalah again dia punya group sahaja. Okay, kita ini kingdom kita dalam pelanti tapi group kita adalah pterodophytes and then kita punya phyla. Phyla kita ada tiga kat sini. Okay, phyla yang pertama adalah uh, mana nama dia? Uh, apa nama dia? Selaginella. Dan satu lagi nama dia adalah Tribe Trees. Trees. Dan satu lagi adalah Lycophyta. So anyway, Selaginella bukan. Selaginella is the one of two. So apa nama dia? Ya Allah, nanti aku dah terlupa dah. Lycophyta dua je. So, ha <laughs> ha. Ini pun dia punya nama ni. Okay, so I'm so sorry about that. Aita, Aita tu baru dia punya phylum. Okay, Aita, Aita barulah dia punya phylum. So kita ada dua, Lycophyta dan juga dia pteridophyta. Pteridophyta. Okay, dia sama lebih kurang Pterophytes dengan pteridophyta ni. Tapi dia Phyta, Aita tu baru dia punya phylum. So you boleh tengok kat sini lah. Okay, Teridophyta. Ini adalah phylum dia. Ini adalah phylum dia. Ini pula adalah group dia. So, why is it given like this? Sebab Lycophyta ni actually less advanced sikit berbanding pteridophyta ni. So, pteridophyta ni antara contoh dia punya ni adalah dried trees. Dry Dry trees. So, ini adalah antara dia punya contoh. Um, Plan dia lah ataupun kita boleh panggil dia sebagai fern Lycophyta pula boleh terbagi lagi kepada dua. Okey, satu kita boleh letak dia sebagai Lycopodium. Satu lagi Selaginella. Yang popular. Selaginella. So, ni Lycopodium dan Selaginella ni ada dekat dekat matrix kita boleh senang nak nampak sama juga dengan drive ni senang nak nampak sebab all tu dia um, dia adalah vascular yang kurang complicated okey ni kan dia ada vascular yang seed ni dia punya tu lebih kompleks seed uh, dia punya vascular system dia which is xylem dengan phloem dia lebih kompleks manakala yang seedless ni pula biasanya dia punya vascular system dia kurang kompleks very simple which mean dia cuma ada um, kalau untuk xylem dia cuma ada trachid kalau untuk phloem pula dia cuma ada sieve tube saja dia tak ada companion cell okay, dia tak ada dua dia cuma satu saja again apa yang saya maksudkan dekat sini vaskula dia dari segi apa yang dia kurang berbanding asid ni kan dia simple what does it mean by simple tadi tu simple vaskula dia tu kita ada dua vaskula kita which is xylem dan juga phloem ingat xylem tu untuk angkut water phloem untuk angkut organic substance kalau yang kurang belajar sebelum-sebelum ni, phloem tu mesti terdiri daripada sieve tube dan juga kena ada companion cell. Manakala lebuk xylem pula kita ada trakit. Kit. Banyak no THR. Trakit saja. Dan juga kita ada vessel element. Okay. Tapi untuk yang simple ni dia cuma ada satu je. Dia, tak, dia ada trakit saja dan juga dia cuma ada safety saja. Dia tak ada companion cell manakala yang dah kompleks punya baru dia ada kedua-dua tersebut. Alright. So anyway, uh, let's go through again dekat sini, dia kata dekat sini unique characteristic of pteridophytes ni tadi dia adalah simple vascular plant. So due to tidak ada ni, walaupun dia simple, dia cuma ada tracheid dengan sieve tube ni saja, dia dah boleh membesar dengan lebih besar. Membesar dengan lebih besar. Do you understand what I mean kan Macam tadi tu uh, kulat eh tu kulat pula apa tu? Moss Moss kan dia macam dekat lantai-lantai je Dekat tepi dinding bilik ayah awak Ataupun dekat longkang tepi-tepi saja kan Dia very shy, nyuruk dekat kawasan shady and very moist Yang ni pula dia dah boleh besar dengan Lebih besar sikit, dia dah lebih dominant sikit okay, Dia boleh dia boleh pergi dekat darat dengan lebih baik okay, Dia dah boleh pergi dekat darat dengan lebih baik But still it must be found at the Yeah, dia cuma paling sesuai duduk dekat kawasan yang moist dengan shady places sebab dia again dia punya dia punya vascular system dia tak adalah sangat-sangat advance dia baru simple saja okey dia simple vascular system so dia masih lagi tak boleh membesar sebesar pokok kelapa dia masih lagi tak boleh membesar sebesar pokok buko bunga melok kan ha, so dia tak boleh besar macam tu dia kecil-kecil saja ini yang kita panggil dia sebagai shrub ataupun kita boleh panggil dia herb plant juga so uh, xylem dia ingat dia ada trachid dan phloem dia ada sieve element tapi uh, dia tak ada the companion cell tersebut right dia juga tak ada akar lagi. Okay, dia masih, um, sorry, uh, dia ada leaf, root and stem tapi dia masih dia punya akar tu seolah-olah kita panggil dia dia rupa dia seolah-olah macam rhizot lagi. Okey, seolah-olah rupa dia macam rhizot lagi tapi kita can also call it as the root. So anyway, sama je awak boleh cakap juga sekali lagi yang dia ni unique characteristic dia adalah dia ada alternation of generation. Okay, dia ada alternation of generation which is dia ada dominant sporophyte generation. Sorry, let me write down lah okay dia ada alternation of generation which means dia ada sporophyte dan dia ada juga gametophyte sekarang sporophyte ingat dia adalah dua n kalau dia gametophyte adalah uh, haploid saja. So dekat sini antara benda yang penting untuk kita cakap adalah yang mana satu dominan, yang mana satu tak dominan. Untuk untuk terophytes, yang sporophyte ni dah start dominan. Okay, so gametophyte dominan lebih kepada bryophytes. Kalau lepas daripada bryophyte, sporophytes dah start untuk jadi lebih dominan. Ini penting sebab nanti kan dekat at the end of this plant, day, awak kena boleh bagi tahu dia punya gradual transition dia. Okay, daripada bryophyte, dia punya sporophyte dia tak dominan. Yang dominan adalah gametophyte kepada pterophytes dan yang lain-lain ni yang ke atas ni which is the angiosperm dengan gymnosperm ni semua dah sporophyte dominant. You need to be able to tell this this transition sebab dia selalu masuk dalam ke orang punya assignment. Sangat selalu masuk. Okay so anyway, ni ni dominant. So sama so juga highlightkan kat sini. Dominant sporophyte generation. Dia juga telah memiliki leaf, root and everything. Okay sporophyte dia dah ada. And then um, dah ada true roots dia by sebab dia dah ada dah ada vascular system kan so dia dah ada root dah right lepas tu antara yang penting kat sini dia punya spore okey so dia ada dua jenis spore satu homosporous satu lagi adalah heterospore so ini sangat penting yang macam tadi tu kita ada,